Baca kita. Kita tusuk Eh, yang 14 kan? aku rasa aku ada ni udah kita main klasik tapi kita kena 40 zip 40 kosong. Kalau tak 40 kosong kita main lagi sampai 40 kosong. 40 kosong apa? TDM lah. Oh. Kita tengok macam nak trade, faham tak? Macam nak setup semua biar rapi je. Grinding. Kita grinding domination tu. Domination lagi lah. Lagi ni. Domination? Lagi berstrategik. Ambil ni. Terah. Baik. Reaktor ni tak cas gila pun aku. Kacau lah, lambat. Tak boleh kosong eh. Tak boleh kosong eh. Siapa mati dia kena denda eh. Let's go. Satu kiri. Kanan satu dia dah dua. The blue team has scored for the first time. Cover me. Cover. Ada bullet pisang tu. No mercy! Reloading! Nice. Killing spree for the blue team! 9-0. Bullet bomb dia sini. Clear! Cover me! Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Nak bom diri. Apa dia? Tinggal. Mana? Ah! She broke my. Dia tak nak tarik keluar tu. Help me. Nice. Helping. Reloading! Enemy down! Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win. The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team. Aduh, Mica mati. Aduh, aduh, tolong. Blue team victory. Siapa mati? Cupu lah, siapa mati doh. Nah, dia dah peras kan itu. Woi, bos kan link endok.